السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين beginning kita baca ayat 140 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد خسر الذين قتلوا اولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا kadin farqallahu alazim fal khasiral ladzina qatalu Sesungguhnya sassumunya rugilah orang-orang yang membunuh anak-anak mereka safaham bi ghairi ilmin kerana kebodohan lagi tidak berpentahuan Sedang Allah yang memberi redha pada segala makhluknya Waharamu harramu ma razaqahumullah dan juga rugilah orang yang mengharamkan apa yang telah dikurniakan oleh Allah kepada mereka iftiraan ala Allah dengan berdusta terhadap Allah qaddallu sesungguhnya sesatlah mereka wa ma kanu dan tiadalah mereka mendapat petunjuk ayat dahulu menyatakan manusia membezakan antara sesama mereka membezakan antara laki-laki dan perempuan. Sekalipun bahan-bahan yang nak dimakan itu barang yang baik yang boleh membina kesihatan, fikiran dan fizikal, namun oleh kerana mereka ini mereka ini memakai adat dan budaya mereka yang yang jahiliah mereka membezakan ada, di, ada di antara makanan itu yang orang laki-laki sahaja boleh makan, orang perempuan tak boleh makan. Satu perkara yang dia sangat aneh apabila manusia menolak hidayah Allah Subhanahu Wa Taala menolak manhaj Allah lebih buruk lagi daripada itu ialah manusia yang yang uh, membunuh anak-anak bunuh anak lebih buruk lagi ini berlaku pada zaman uh, adat jahiliah dan berlaku juga pada setiap jahiliah Setiap zaman jahiliah yang menolak manhaj Allah boleh berlaku Berlaku iaitu merasakan orang lain tidak berhak hidup Tak berhak hidup Anak-anak patut, -anak di, patut dibuang Dibuang anak Dibuang anak sama ada anak itu dibuang setelah mereka lahir Ataupun dirancang supaya anak-anak ini tak ramai Tak ramai mereka memandang hidup ni cantik bila anak tak ramai anak ramai hidup ni tak cantik hidup ni tak selesa hidup ini manhaj jahiliah manhaj jahiliah kerana mengapa ayat ni ayat ini menunjukkan kepada mereka safaham bighairi ilmi kerana mereka bodoh bodoh mereka tak ada ilmu jika mereka ada ilmu mereka akan mengatakan pemberi memberi rezeki sebenarnya kepada semua makhluk ini ialah Allah Subhanahu wa taala bodoh apabila apabila barang yang kita makan tak berkongsi dengan anak tak mau berkongsi dengan anak, anak Oleh kerana itu tidak mengizinkan mereka untuk lahir Mereka mahu kahwin Apa tujuan untuk kahwin Jika tidak mahukan anak, mahukan zuriat Mahu manjakan umur Mahu manjakan umur, mahu adakan pengganti Jika tidak begitu maka Maka tidak ada makna sebenarnya Hidup di dunia ini, tidak menyumbang kepada orang lain Tidak menyumbang kepada perkembangan dunia Perkembangan alam ini Al-Quran mengatakan orang ini safahan Safahan safihun maknanya bodoh Safahan kebodohan Supaha orang-orang bodoh Safahan bodoh Biasanya bodoh ini bodoh kerana tidak ada akal Orang ini bodoh kerana tak ada perasaan Tak ada perasaan sayang Tak ada perasaan kasih sayang Tak ada perasaan cinta Tidak ada perasaan hmm, tak, ada, tak ada ilmu Tidak mengetahui perkara apa-perkara yang mudarat Dan apa-perkara yang boleh manfaat Ini orang safih Safih orang yang bodoh Bodoh orang yang membunuh anak-anak mereka Birairi ilmin tanpa ilmu pengetahuan Tanpa ilmu pengetahuan Bodoh apabila ditambah, ditambah pula dengan kejahilan Dua perkara yang sangat memudarakkan kepada kehidupan seorang Safahan satu birairi ilmin pula penyakit yang kedua Dua-dua ini tidak sepatut Ini dua-dua perkara musuh bagi manusia musuh bagi manusia dalam dunia ini kerana pertama sekali tak cukup akal yang kedua maknanya tidak ada ilmu pengetahuan tak cukup akal yang dimaksudkan di sini hilang syuur hilang perasaan ini perasaan kasih sayang tak ada perasaan cinta tak ada perasaan menghormati orang tak ada perasaan perasaan uh, berkorban rela berkorban tiada yang dia, dia fikirnya dirinya sendiri makanan takkan cukup kalau lebih daripada empat kita tak ada rezeki kita tak ada wang untuk membelanja anak-anak sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala lepas seorang manusia selepas orang kanak-kanak di dunia ini dia sudah cukup makanannya mulai daripada waktu dia janin dalam perut ibunya sampai dia mati sudah dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala sejak janin lagi sejak janin jadi dengan itu manusia tidak perlu fikir dalam perkara ini pertama sekali itu itu, itu, itu itu sebabnya kita tambah lagi perkara yang lain pula orang merasakan seorang manusia seorang keluarga satu keluarga akan merasakan hebat sebenarnya jika anak-anaknya membesar nanti anak-anaknya semua bekerja anak-anaknya semuanya ini memegang peranan masing-masing biarpun peranan yang mereka pegang itu kecil namun ia menyumbang sebenarnya kepada kelanjutan kelangsungan dunia ini kelangsungan dunia jadi oleh kerana itu oleh kerana itu kehidupan mereka adalah satu anugerah Allah kedatangan mereka anugerah oleh daripada Allah Subhanahu wa taala anugerah ini anugerah ini lebih dahulu daripada rezeki makan rezeki minum rezeki apa lagi rezeki ada anak-anak wa -anak. haramu ma razaqahumullah dan mereka pula yang kedua pula mengharamkan apa yang diberi rezeki oleh Allah kepada mereka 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 ini uh, oleh kerana mereka iftiraan ala Allah mereka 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 mengadakan perkara yang tidak uh, yang tidak benar oleh kerana itu maka mereka mengharapkan apa yang dihalal oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini juga apabila seorang itu hilang perasaan, hilang syu'ub, hilang rasa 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 apa ni kesedaran, dia boleh datang penyakit banyak-banyak lagi penyakit-penyakit yang lain. Halal haram dia bertukar, yang halal jadi haram, yang haram menjadi halal hingga kalah mereka boleh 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 sampai ke situ kalau yang makan minum yang mereka yang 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 baik baik pun dilarang kepada mereka untuk mengambilnya. Mengapa demikian? Kerana mereka jauh daripada manhaj ilahi, daripada manhaj Allah Subhanahu Wa Taala. Bahawa-bahawa yang ada di dalam dunia ini sebenarnya musakharat. Wasakharalakum. Allah mempermudahkan bagi kamu. Musakharat. Tetapi musakharat ini Barang yang ada dalam dunia ini termasuklah Termasuk ayam itik Ini semuanya ini musakharat Kita boleh makan Hatta binatang-binatang buah sekalipun musakharat Tetapi bagaimana? Bagaimana untuk pergunakan mereka? Kita boleh pergunakan mengikut keadaannya Manusia diperlukan diberi kepadanya akal fikiran Barang-barang buah yang ada di dalam hutan itu sebenarnya Untuk manusia boleh dipergunakan Kecantikannya Umpamanya Kecantikannya Malah kewujudannya itu sebenarnya Sebahagian daripada kesempurnaan hidup manusia Tetapi apakah di Dibiarkan binatang itu Membaham manusia Oh tidak Bukannya begitu Sama juga dengan makanan Ada tempat-tempatnya Ada bahannya Ada perkaranya Ada waktunya Ada keadaannya Barang-barang itu Memberi faedah kepada manusia Sebenarnya Sebenarnya barang-barang ini, barang-barang ini sekalipun disediakan di, disedia Allah kepada manusia, disediakan oleh Allah kepada manusia, tetapi oleh kerana safahan, berbagai ilmi, kerana kebodohan, kebodohan yang paling paling utama sekali ialah jauh daripada manhaj Allah. Apabila jauh daripada manhaj Allah Subhanahu Wa Taala sampailah manusia ini kepada kepada rela bunuh rela bunuh anak ataupun tidak bunuh anak tapi tak suka anak berasa malu kat orang anak ramai anak ramai anak dua orang cukup lah laki-laki seorang perempuan seorang tinggi-tinggi empat orang cukup lah madu kat orang berapa orang tanya orang tanya anak berapa sebelah sebelah Allah dia nampak macam lain orang ni bila sebelah ni sebelah orang nak tak ada kerja lain orang ni dia nampak macam tu apa begitu. Sebenarnya hak empat orang pun belum tentu lagi. Belum tentu dia macam mana. Empat orang ini sebenarnya kita masa kita mempunyai jaminan untuk masa depannya, pendidikannya segala-galanya. Belum tentu, belum tentu anak orang sebelah orang. Ada orang yang anak 40 orang. Anak 40 orang di Malaysia ni satu kajian dia dibuatnya sama ada anak dia yang mengutuai jabatan kementerian ataupun menantu dia. tentu anak 40 orang. Yalah. 40 orang ni 4 cawangan tu boleh jadilah. Tak kira dah. Kalau 4 cawangan pun bagi-bagi 10 orang ramai juga. Ramai juga. Ini dia. Ini dia Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada seorang manusia ini sebenarnya apabila dia berada bersama dengan manhaj ilahi dia memperoleh keuntungan yang sangat besar dia tak pernah diduga oleh manusia tak pernah diduga wa haramu ma razaqahumullah selain daripada tak suka kan keluarga yang besar tak suka mereka ini pula tak suka ini sama ada mereka ini hidup manusia ini sebenarnya bukan sangat makan bukan makan minum belah anak-anak bukan maknanya beri makan beri minum cukup beri bermain juga sebahagian daripada hidupnya Semua dia main main satu kecacatan dalam hidup seorang anak-anak apabila tidak dibiarkan mereka bermain cacat juga bila beri kepada mereka main sampai siang hari, malam siang kira-kiranya komputer saja ya, ini, komputer saja hmm, malam siang, tidak makan lebih pun berbahaya berbahaya main lebih pun berbahaya tak main juga berbahaya oleh kerana itu hidup seorang anak memerlukan kepada satu pendidikan namanya manhaj ilahi. Sama ada makan minumnya, bermainnya, tidurnya, segala-galanya. Yang kedua pula ayat ini menyentuh selepas daripada bercakap pasal bahasa bunuh anak, Dibercakap pula pasal haramu ma razaqahumullah. Mereka mengharamkan apa yang telah diberi rezeki kepada mereka oleh Allah. Mereka buang habis barang-barang baik, mereka tak boleh makan sekalipun barang itu tayyibat. Pasal apa? Pasal mereka ini salah guna manhaj ilahi. Manhaj ilahi ada pada makan minum. Manhaj ilahi. Maka lebih pun salah, tak cukup makan pun salah. Maka lebih dia boleh mendatangkan barang itu tayyibat tidak tayyibat lagi baginya. Sebab dia makan lebih, makan lebih melebihi, yusrifu fil akli, melampaui membazir pada makan minum. Lebih bahaya. Tak cukup juga bahaya. Lain manhaj ilahi bukan soal makan saja sebenarnya. Bukan soal makan saja, makan minum sebagai perkara yang pertama, tapi di sana pula berdusta, bercakap mengumpat kepada orang, mengumpat, menzalimi manusia, berjudi, berzina. Ini semuanya perkara yang boleh berbahaya kepada manusia, kepada dirinya sendiri dan boleh membunuh pada orang lain. Sama juga dengan membunuh anak sebab perbuatan-perbuatan ini membunuh dirinya sendiri berdusta, bunuh diri sendiri pada hakikatnya bunuh diri sendiri, zina, bunuh diri sendiri pada hakikat, makan benda-benda yang haram, bunuh diri sendiri artinya, apabila Al-Quran menyebutkan bunuh anak kamu dia hanya ma razaqahumullah pertama sekali bunuh anak, yang kedua bunuh diri sendiri ini perkara yang paling baik bah, uh, perkara yang bahaya disebut di sini dan ada ini ada hubungannya dengan adat jahiliah sepanjang zaman panjang zaman bukan hanya sebelum Islam jahiliah tapi jahiliah di mana-mana pun manusia berfikir tentang keluarga ingin dirancangkan keluarga itu jadi kalau begitu perancang keluarga ni tak boleh lah perancang keluarga tidak nak kata tak boleh, tak boleh Raja keluarga mak dia, ibu dia sakit Umpamanya, ya betul Tapi kerana kurut tak ada harta, kerana miskin Kerana miskin Anak-anak itu datang, dia bawa rezekinya sendiri Nahnu narzukuhum wa iyyakum kami beri rezeki kepada mereka dan kepada kamu nah narzuquhum wa iyyakum kami beri rezeki kepada mereka dan kepada kamu rezeki kamu yang kedua rezeki kamu yang kedua rezeki mereka yang pertama Allah Subhanahu wa taala suka rezeki anak-anak ni yang pertama kamu dia bawa dia suka kepada bapaknya harta uh, rezeki jadi kalau begitu mengapa mengapa manusia fikir tentang rezeki anak-anak sedangkan hadiah dia dah lebih dahulu disediakan sebelum daripada rezeki mak bapaknya lagi wa haramu ma razakuhum allahu iftira'an alallah, kerana mereka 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 tak Allah, mereka mereka tak Allah artinya mereka mengadakan satu manhaj selain daripada manhaj Allah qad dhallu wa ma kanu tadi mereka ini sesat sesat gunung anak sesat pengambilan barang-barang yang haram sesat wa kanu sesat dah mereka tak akan dapat petunjuk kalau tak balik kepada manhaj ilahi baliklah kepada hukum Allah kepada syariat Allah dia akan tahulah sebenarnya rezekinya rezeki anak-anaknya dan cara hidupnya yang sebenar dalam dunia ini lain daripada manhaj Allah mereka akan terima jalan yang susah sebenarnya untuk hidup ini seterusnya wa huwa allazi ansha jannatin ma'rusyat Allah subhanahu wa ta'ala